Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Literasi digital dan cabaran salah maklumat atau disinformasi dalam kalangan generasi berbeza di Malaysia. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Sarah Emily Farisha binti Muhammad Farid, Nawarahana binti Nizamuddin, Nur Alia Afifah binti Yaakob dan Muhammad Farid Syami bin Mahmud kadar penembusan internet yang tinggi dan penggunaan media sosial yang meluas merentasi semua generasi telah membawa banyak manfaat. Namun, perkembangan ini turut menyebabkan masyarakat lebih terdedah kepada salah maklumat yang semakin membimbangkan. Perkara ini boleh memberi kesan negatif seperti pencetus panik, konflik sosial, kekeliruan awam dan menjejaskan tahap kepercayaan terhadap institusi. Walaupun masyarakat Malaysia secara umum telah semakin celik teknologi, tahap literasi digital antara generasi amat berbeza. Generasi muda mahir menggunakan teknologi, tapi terdedah kepada kandungan viral yang tidak disaring. Generasi lebih berusia seperti X dan baby boomers kurang arif dalam menilai kesahihan maklumat, menyebabkan mereka lebih mudah terpengaruh dengan maklumat palsu. Oleh itu, kajian mengenai literasi digital dan cabaran salah maklumat atau disinformasi dalam kalangan generasi berbeza di Malaysia adalah penting untuk memahami sejauh mana keupayaan setiap generasi menilai maklumat digital serta mengenai pasti cabaran dan keperluan khusus mereka. Dapatkan kajian ini mampu menyumbang kepada perancangan intervensi pendidikan digital yang lebih berkesan seterusnya membantu mengurangkan penularan salah maklumat dan meningkatkan kesedaran masyarakat terhadap manipulasi maklumat dalam era digital Bagi penyataan masalah, perkembangan teknologi digital memudahkan masyarakat Malaysia mengakses maklumat melalui media sosial dan platform dalam talian. Namun, kemudahan ini turut meningkatkan penularan maklumat palsu dan disinformasi yang menjejaskan pemahaman serta kepercayaan masyarakat. Walaupun inisiatif seperti sebenarnya.my diperkenalkan, isu ini masih berleluasa dan menimbulkan persoalan tentang tahap literasi digital rakyat Malaysia. Tahap literasi digital juga berbeza antara generasi. Generasi muda lebih mahir teknologi tetapi mudah terpengaruh dengan kandungan viral. Manakala generasi lebih berusia kurang cekap menilai kesahihan maklumat dalam talian. Walau bagaimanapun, kajian perbandingan literasi digital antara generasi di Malaysia masih terhad. Oleh itu, kajian ini bertujuan mengenal pasti tahap literasi digital antara generasi serta cabaran yang dihadapi dalam menangani maklumat palsu. Objektif kajian pula Pertama ialah mengenal pasti tahap literasi digital dalam kalangan generasi berbeza di Malaysia. Kedua, menganalisis cabaran maklumat tidak sahih atau disinformasi yang dihadapi oleh setiap generasi. Ketiga, menilai perbezaan keupayaan setiap generasi dalam mengesahkan, menapis dan memahami maklumat digital. Seterusnya adalah kajian literatur. Literasi digital merujuk kepada keupayaan seseorang individu untuk mengakses, memahami, menilai dan menggunakan maklumat digital dengan berkesan serta bertanggungjawab. Literasi digital bukan sahaja melibatkan kemahiran teknikal seperti penggunaan peranti dan aplikasi, tetapi juga merangkumi kemahiran berfikir secara kritikal, etika digital, keselamatan serta privasi dalam talian. Seterusnya terdapat tiga konsep utama maklumat tidak sahih yang perlu difahami. Yang pertama ialah salah maklumat atau dikenali sebagai misinformation iaitu maklumat tidak benar yang disebarkan tanpa niat untuk menipu. Yang kedua pula ialah disinformasi iaitu maklumat palsu yang disebarkan secara sengaja untuk mengalirukan atau mempengaruhi orang lain. Dan akhir sekali ialah malin informasi. Malin informasi ialah maklumat yang sebenar-benarnya tetapi digunakan di luar konteks dan tujuan memudaratkan pihak tertentu. Seterusnya adalah tahap literasi digital yang berbeza dengan ketara antara generasi. Generasi Z dan milenial didapati sangat mahir menggunakan peranti digital, mencari maklumat dengan pantas serta berinteraksi di media sosial. Namun begitu, mereka masih lemah dalam aspek literasi digital kritikal seperti menilai kesahihan maklumat, mengesan bias media dan memahami implikasi privasi data. Manakala generasi X dan baby boomers pula kurang mahir menggunakan teknologi digital yang kompleks dan lebih cenderung ke mempercayai maklumat daripada sumber yang kelihatan biasa seperti mesej berantai di WhatsApp ataupun kiriman Facebook tanpa membu membuat semakan lanjut. Akhir sekali ialah impak salah maklumat di Malaysia. Impak salah maklumat di Malaysia sangat besar dan melibatkan pelbagai aspek. Dari segi sosial, ia boleh mencetuskan ketegangan masyarakat melalui isu sensitif seperti politik, agama, perkauman dan kesihatan awam. Dari sudut politik pula, salah maklumat mampu mempengaruhi pandangan rakyat terhadap pemimpin dan rasal kerajaan serta mengganggu kestabilan demokrasi. Manakala dari aspek ekonomi pula, ia boleh menyebabkan kerugian kewangan dan memaksa kerajaan serta sektor swasta menanggung kos yang tinggi untuk pembetulan maklumat dan juga kempen kesedaran. Seterusnya adalah tahap literasi digital mengikut generasi yang terbagi kepada empat generasi iaitu generasi Z, Millennial, generasi X dan Baby Boomer. Bagi generasi Z, yang merupakan yang paling cerdik digital Mahir menilai kandungan dalam talian Bagi milenial pula Kemahiran digital mereka masih tinggi Tetapi masih terpengaruh bias peribadi Bagi generasi X pula Literasi digital yang sederhana Mereka fokus bagi penggunaan untuk kerja Dan akhir sekali bagi baby boomers Iaitu yang paling rendah literasi digital Mudah percaya maklumat yang tidak sahih seterusnya. Okay. Hmm. Seterusnya adalah corak pendedahan kepada salah maklumat. Bagi generasi Z dan milenial, mereka mudah terdedah melalui TikTok, Instagram, X dan YouTube. Bagi generasi X pula, mereka mudah terdedah melalui Facebook dan portal berita online seperti clickbait dan berita politik yang manipulatif. Dan akhir sekali bagi baby boomer, mereka kerap melalui WhatsApp iaitu mesej berantai dan video yang tidak disahkan. Okay. Berikut merupakan faktor kerentanan terhadap disinformasi. Yang pertama, literasi digital rendah iaitu suka untuk membezakan antara maklumat yang sahih dan palsu. Kedua, kebergantungan pada satu platform sahaja yang memberikan maklumat kurang pelbagai kepada kita. Seterusnya, bias kognitif cenderung untuk percaya maklumat yang selari dengan kepercayaan sendiri sahaja uh, dan seterusnya tekanan sosial keluarga ataupun komuniti ini akan menyumbang kepada penularan maklumat palsu dan akhir sekali generasi muda kongsi untuk viral manakala generasi tua kongsi atas keprihatinan Berikut adalah jenis salah maklumat yang paling kerap ditular. Pertama, kesihatan iaitu pertua rawatan tidak sah dan berkenaan dengan maklumat vaksin palsu. Seterusnya, bagi sosial dan agama, ini mudah menimbulkan reaksi emosi pelbagai pihak. Seterusnya, kewangan dan skam iaitu idakan palsu, phishing dan penipuan kewangan. Bagi politik pula, adalah dengan video, imej, kenyataan manipulatif semak, terutamanya semasa pilihan raya. Dan akhir sekali adalah bencana dan keselamatan, maklumat yang tersebar tanpa semakan semasa insiden berlaku. Antara cadangan penyelesaian yang boleh kita lakukan untuk mengatasi masalah ini adalah dengan perkukuhkan pendidikan literasi digital dengan modul sekolah, latihan kerja dan bengkel keluarga emas. Seterusnya, dengan mengadakan kempen fact-checking bagi menggalakkan semakan sebelum kongsi. Contohnya dengan mewujudkan satu platform iaitu sebenarnya.my. Seterusnya, dengan kerjasama dengan platform media sosial dengan menggunakan label amaran dan mekanisme laporan. Pembudayaan etika digital juga boleh dilakukan bagi mewujudkan rasa tanggungjawab untuk menilai maklumat sensasi. Dan akhir sekali adalah dengan penguasaan undang-undang terhadap penyebar disinformasi yang sengaja. Kesimpulannya, kajian ini menunjukkan bahawa tahap literasi digital dalam kalangan masyarakat Malaysia adalah berbeza mengikut generasi. Walaupun penggunaan teknologi semakin meluas, tidak semua generasi mempunyai keupayaan yang sama dalam menilai kesahihan maklumat. Generasi muda lebih mahir menggunakan teknologi tetapi kurang berhati-hati dalam menafis maklumat. Manakala generasi lebih berusia pula, lebih mudah dengan maklumat palsu kerana kurang kemahiran digital. Selain itu, perbezaan corak penggunaan media turut mempengaruhi pendedahan kepada salah maklumat. Maklumat yang bersifat sensasi dan emosi mudah tular dan memberi kesan negatif terhadap keharmonian sosial serta kepercayaan masyarakat. Oleh itu, usaha meningkatkan literasi digital perlu diperkukuh melalui pendidikan kesedaran dan amalan etika dalam penggunaan media digital. Langkah ini penting bagi membentuk masyarakat yang lebih berfikiran kritikal dan bertanggungjawab dalam menghadapi sebarangan maklumat dalam era digital. Sekian dari kumpulan kami. Terima kasih